294 sampai amar ma'ruf nahi munkar tu fardu kifayah, wajib dilakukan ya. Wajib dilakukan, menyuruh orang kepada kebaikan, mencegah orang pada kemungkaran. Tak cukup hanya menyuruh orang kebaikan. Atur program-program yang baik, atur majlis-majlis ratib, tapi kita nampak mungkar kita biarkan, tak boleh. Itu jahat. Dia kalau yang sepatutnya biar amar ma'rufnya itu yang sepatutnya, yang sekadarnya pun tak apa. Tak sebanyak pun tak apa, asalkan nahi mungkar tu penting. Dibiarkan mungkar dalam satu-satu tempat, maka akan menular cepat kepada yang lain. Amar ma'ruf kita galakkan, tetapi nahi mungkar kita tak buat, sangat-sangat payah sekali. Sangat-sangat payah sekali dengan sebab apa? Dah mungkar, mula-mula satu orang, makan lebih jadi mungkar lagi. Nanti akan, kalau dia dah mula mungkar, dah mula tersebar, mula satu kelompok buat satu mungkar, buat yang lain mula minat dan cenderung kepada mungkar. Nanti apabila dah mula cenderung kepada mungkar, jadi suka pun buat mungkar. Pasal apa? Dah ada gengnya buat mungkar. Apabila sudah suka buat mungkar, dan mula-mula minat buat mungkar, kemudian berani buat mungkar, kemudian suka buat mungkar, kemudian menggalakkan orang pulaknya mungkar, ajak kawannya pula, dah menggalakkan orang menggalakkan orang mungkar pulaknya suka kalau mungkar itu dipertahankan. Kemudian dia sendiri mempertahankan akan mungkar. Na'udzubillah, kalau sampai dan mempertahankan akan mungkar, apatah lagi kalau ada terpandang mungkar itu satu perkara yang halal, sudah batal syahadatnya. Na'udzubillah. Mungkar bawa kepada kufur. Na'udzubillah ya. Tidak menjadi kufur. Jadi kita tengok yang segala sekarang yang macam-macam boleh menghina agama kita, boleh macam-macam semua tu, itu yang berani berjoget-joget depan orang kemudian menghinakan Islam apa semua tu, yang ada sebahagiannya tu sampai betul-betul keluarkan perkataan-perkataan yang membatalkan syahadat mereka, itu semua asal daripada tak ditegah mungkar. Tak ditegah mungkar, maka berani syaitan pun makin bisik sampai boleh bawa kepada kekufuran. Na'udzubillah min zalik ya. Pasal mungkar tak ditegah, maka orang akan pandang mungkar itu sebagai perkara biasa, akan berluasa dalam masyarakat. Kita ketat macam mana sekalipun tetap mungkar berlaku, apatah lagi kalau kita tak ketat. Tetapi sekurang-kurangnya kalau kita ketat, mungkar tak dapat berleluasa, ya. Dan mungkar ni kenapa ya? Tak boleh bilang dia ada hak sebagai manusia. Dia ada hak sebagai manusia. Orang lain pun ada hak. Dia ada hak untuk joget, dia ada hak untuk minum arak. Taruhlah kita bilang dia ada hak. Sebetulnya memang dia tak ada hak. Siapa bilang mungkar ada hak? Tak ada orang ada hak atas kemungkaran. Dan badan dia pun tak ada hak. Pasal apa? Merosakkan badan dia, merosakkan jiwa dia, merosakkan akhlak dia mungkar tu. Bukannya dia punya hak untuk buat, dia punya suka. Tak, padahal untuk diri dia pun bahaya. Kalau dia nak minum racun pun kau kena tegah. Dia nak lompat tujuan flat pun kau kena tegah. Maka dia buat mungkar pun kau kena tegah. Sebab apa? Keburukan bagi tuan punya diri itu sendiri. Dia tak boleh, nobody can say dia punya hak. Taruhlah kau agree lah dia punya hak lah. Dia punya hak. Habis orang lain tak ada hak ke? Orang lain juga ada hak untuk protect anak-anak kita, ahli keluarga kita daripada tertular dengan mungkar itu. Jadi kalau kau nak bikin apa semua, kalau nak bikinlah, taruh engkau ada hak sekalipun, orang lain pun ada hak untuk dipelihara supaya jangan terikut mungkar yang kau buat juga. Orang pun ada hak untuk tidak pandang kau punya mungkar. Saya ada hak, saya nak pakai apa, saya punya suka. Betul, orang lain pun ada hak untuk tidak memandang pakaian yang begitu depan mata kita. Orang lain pun ada hak, jangan lupa kau punya hak saja. Nombor satu, hak Allah Subhanahu Wa Taala. Nombor dua, kita hamba tidak ada hak kecuali untuk mematuh pun. Dan Allah Taala beri hak kita cukup banyak. Allah beri kita pakai, kita tak nak pakai. Allah beri kita minum yang halal, makan yang halal, kita nak yang haram. Yang hak yang kita tak nak ambil, yang bukan-bukan kita bilang sebagai hak kita. Tak boleh. Jadi manusia perlu dikembalikan kepada yang betul, perlu dikembalikan kepada yang benar supaya selamat ya. Jadi amar ma'ruf nahi munkar itu bukan hanya keselamatan bagi mukminin saja, bagi tuan punya diri itu sendiri juga ya. Tidak membinasakan dia. Dan kemudian kalau dibilang dia ada hak sekalipun, orang lain tak ada hak, orang lain pun ada hak juga. Sebab itu perlu dicegah segala kemungkaran. Dunia boleh tahu, kau cegah orang bising, kau cakap orang bising. Akhirat terbalik, yang tak cegah tu akan mereka komplain, ya Allah, di tempat kami ada kiai, di tempat kami ada ustaz, di tempat kami ada ulama, konon saja ya Allah. Ajak orang sana sini. Dia nampak dengan biji mata dia kami buat mungkar, dia boleh diam 1000 diam. Di dunia bolehlah kita tegur, dia tak terima.
Baguslah dia tak terima, pokoknya kita dah tegur. Tetapi kalau yaumil akhir, yang tak tegur ni yang dikomplain oleh mereka. Ya Allah, dia diam saja. Ya Allah, dia nampak ini mungkar berleluasa. Ya Allah, dia diam saja. Kami sampai buat mungkar berani-berani gini pasal dia diamkanlah. Ya Allah, Allah, kita yang salah pulanya. Yang buat mungkar betul pasal dia tahu kita nampak dan kita tahu mungkar dan kita tak cegah mungkar. Kita dikomplain oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan kami tak terima, kami masukkan neraka. Kenapa? Mereka tak jalankan tugas mereka, kami pula masuk neraka. Kita dipersalahkan. Yaumil akhir nanti ya. Baik, itu tugasnya fardu kifayah. Sebab apa? Apa salah pula aku salah? Tuhan bilang sebab kau tak laksanakan tugas engkau. Kau tak laksanakan tugas kau, fardu kifayah. Kau pun ada tugas juga, begitu ya. Kemudian dari itu, bahwasanya menyuruh berbuat baik dan melarang berbuat jahat ini adalah suatu kewajipan fardu kifayah. Fardu kifayah untuk masyarakat umum. Untuk keluarga kita itu fardu ain. Untuk individu kita, untuk anak kita, isteri kita itu fardu ain. Kalau kau nampak dia buat itu, kau tak boleh bilang, tak apalah, kat luar sana dah ada ustaz nasihatkan, bapak tak payah nasihatkan kau. Di kampung kita sini ada Pak Imam selalu kasi nasihat, aku tak payah nasihatkan kau. Kau walaupun kau isteri aku. Tak. Kalau bagi ahli keluarga kita, fardu ain. Bagi yang lainnya, bagi masyarakat umum, fardu kifayah. Fardu kifayah ni pelaknya bergantung. Kalau sikit, sikitlah dapat yang laksanakan, cukuplah. Kalau banyak, banyaklah. Fardu kifayah ni bukan setakat terlepas dengan 1-2 orang saja buat. Tengok keperluannya dan keterlaksanaannya. Kalau sembahyang mayat, fardu kifayahnya berapa orang? 1 orang cukup. Dia Allahu Akbar, sembahyang, selamat, lepas. Kalau kebumikan mayat, fardu kifayahnya berapa orang? Cukup 1 orang? Taruhlah 5 orang. Kurus-kurus, dah tua-tua, mau 70 lebih, kebumikan kawan dia mati. Dah tak kuat, semua cangkul. Awak cangkul lah, kita pun cangkul. Habis selamat kebumikan, kaki masih terkeluar. Haram, tak cukup 5 orang. Kalau dah itu macam 15 orang pun tak tahu cukup ke tak cukup. Orang muda-muda sihat-sihat, 3 orang pun boleh pakcik, kami cangkul. Cukup. Tengok fardu kifayah ikut keperluannya. Ikut keterlaksanaannya bagaimana. Jadi bukan fardu kifayah hanya 1-2 orang ya. Tengok keperluannya. Kalau banyaklah perlu diadakan. Nak tahu banyak tak banyak, buka mata, tengok keliling ada maksiat berleluasa ke tidak, ada perkara mungkar ke tidak. Kalau ada, banyaklah kena hasilkan golongan-golongan yang mencegah membuat amar ma'ruf dan mencegah akan kemungkaran ya. Apabila sebahagian dari kaum muslimin menjalankan tugas ini, gugurlah dosa dari yang lainnya. Orang yang menjalankan tugas itu akan memperoleh pahala yang besar dari Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi jika semua kaum muslimin mengabaikan tugas itu, maka dosanya akan menimpa setiap orang yang menghuni, orang yang mengetahui hukum-hukumnya. Kalau dah buat, berapa orang buat, terselesai perkara ini. Amar ma'ruf terlaksana, nahi munkar terlaksana. Yang melaksanakan dakwah dapat pahala, yang lain semua tak berdosa. Tapi kalau tidak ada yang buat, maka yang berdosanya atas apa? Semua yang tahu hukum akan berdosa. Semua yang tahu hukum adalah berdosa. Ya. Semua tu maknanya semua tahu. Orang awam macam kita pun. Kalau dah orang awam macam kita pun dia kena berdosa, ni kan pula ustaz-ustaznya yang lebih mengetahui hukumnya. Lagi besar dosanya ya. Tak tahulah kenapalah mulutnya tu terzip 1000 kali zip. Sampai nak cakap pun susah. Bukan nak bikin apa, cakap saja. Cakap saja, ini perkara tak patut. Cakap saja pun susah sekali. Kita bilang ada orang nak jaga nama, ya. Nama dia busuk. Kita bilang bukan diam 1000 bahasa, mulutnya terzip 1000 kali zip. Tak boleh keluar satu pun perkataan. Apabila mungkar itu berlaku di hadapan matanya. Tapi agaknya boleh juga nasib baik ni Imam Hadad bilang berlaku depan matanya. Rupanya kebanyakannya buta. Sebab itu kita tak boleh salahkan. Ya. Sedangkan ia tiada mengubahnya dengan tangan atau lisan padahal ia berkuasa. Baik ya. Bagaimana mengubah mungkar? Baik ya, mengubah mungkar. Tak boleh semau-maunya pulaknya. Kau tengok ya, orang yang dakwah pun kau janganlah kau kecam ya. Mereka pun ada prosedur, ada tata caranya. Mereka pun tak boleh semau-maunya.
Mereka pun tak boleh main benteras, tahu nampak itu saja. Mari kita ambil kampak ramai-ramai, kita robohkan. Pun tak boleh. Pun ada tata caranya, ya. Ada tata caranya. Tak boleh terus nampak apa-apa benda semua terus dengan dengan kekasaran, dengan kekerasan. Bukan bidang kita, bukan bidang kita. Tapi membiarkan tetap tak boleh. Membiarkan tak boleh. Maka kena tengok pulanya tahapnya. Kalau semuanya tengok apa pasal mungkarnya masih berlaku. Kenapa fulan-fulan tak buat? Bermakna dia tak daya nak buat. Maka yang rasa lebih daya kena buat. Yang rasa lebih daya kena buat. Jangan yang tak daya kenapa keterbatasannya dia tak buat. Maka yang terlebih luas batasannya, yang terlebih mampu tak buat. Kena perhati, kena observe semua tu. Apabila suatu mungkar atau perkara yang salah berlaku di hadapan mata anda, mula-mula hendaklah anda menunjukkan kesalahan itu dan melarang orang yang melakukannya dengan lemah lembut. Dengan lemah lembut, ya. Pertama sekali dia bilang apa? Apabila suatu perkara mungkar atau perkara yang salah berlaku depan mata anda. Kena ingat. Nombor satu perkara yang mungkar. Man ra'a minkum mungkaran. Siapa di kalangan kamu yang nampak mungkar. Nampak mungkar. Mungkar itulah yang haram, betul-betul punya haram. Ya. Kalau ada masih ulama mengatakan boleh, kiranya kita tanggungan ulama lain. Dah cukup bagus dah tu. Fleksibel lah tu. Dah cukup bagus, cukup fleksibel. Kalau ada mazhab mengatakan okey. Hatta orang pakai seluar atas lutut sekalipun. Perlu tegur tak? Hambali harus. Kalau kita kena tutup sampai bawah lutut. Kan? Kalau mereka atas lutut satu tapak, itu masih boleh. Satu tapak. Begitu. Kalau kita pusat kena tutup sampai atas pusat. Mereka di bawah pusat satu tapak. Pusat satu tapak masih boleh. Jadi kalau Hambali masih boleh, ya aku tak payah tegur lah. Kita tanggungkan agak-agak dia ikut mazhab Hambali. Sebab kalau Imam Ahmad bin Hanbal sudah agree, kita dah tak payah nak tegur, ya. Baik. Tapi kalau orang perempuan pakai nampak pusat, itu tak ada mazhab Maliki, tak ada mazhab Hambali. Semuanya itu terkata tidak boleh, ya. Semua itu mengatakan tidak boleh. Jadi apa perkara tu confirm mungkar. Kalau itu dah kena fleksibel tau. Kita kena fleksibel. Kalau apa ada mazhab lain mengatakan boleh, boleh. Begitu, ya. Kalau yang tak ada mazhab mengatakan boleh, itu minum arak. Mu'tamad haramnya. Kena tegur, tak boleh tidak, ya. Tak boleh tidak. Jadi kalau nampak nombor satu, perkara itu mungkar, betul punya mungkar. Senang cakaplah, arak, judi, zina itu confirm punya mungkar, ya. Mengumpat orang itu mungkar. Berdengki sesama kita. Kita tahu dalam office kita banyak orang berdengki. Kita tahu dalam office kita banyak staf-staf kita berdengki. Kita tahu dalam office kita banyak orang suka tikam-nikam antara sama satu orang. Kita tak boleh diamkan, kena tindak, kena nasihatkan. Tengok apa mungkarnya. Kalau mungkarnya benda zahir, zahir. Kalau mungkarnya benda-benda kerohanian, macam suka berdengki, ya, suka mentohmah, suka apa orang bilang politik dalam pejabat, kan. Itu mungkar, ya. Kena tegur, kena benteras. Kita semua kerja aman damai, masing-masing dengan rezekinya sendiri-sendiri, masing-masing gigih, siapa gigih dia dapat semuanya. Semua Tuhan dah agih-agihkan, semua dengan bahagian masing-masing. Kena sebut supaya tidak mungkar itu tidak berleluasa. Mungkar bukan hanya sekadar pokoknya dalam ofis aku tak ada orang berjoget. Pokoknya dalam ofis aku tak ada orang minum arak, tapi dalam ofis pun banyak orang suka mengumpat. Dalam ofis pun banyak orang suka menabur fitnah dan tohmah. Kamu kena, ya. Kamu kena benteras, tak boleh tidak, ya. Semua tu kena perhati, kena observe, ya. Kena observe. Sebab tu setiap yang di atas, ketua satu office, ketua satu kilang, kena perhatikan apa yang ada di bawah dia. Sebab semua dalam kawasan dia. Dia kena perhatikan ada waktu makannya, dia kena perhatikan ada cuti sakitnya, dia kena perhatikan ada ikut peraturan tak ikut peraturannya juga, ya. Kena ikut peraturannya juga. Baik. Satu mungkar dan dua depan mata. Kalau tak depan mata, setakat dengar-dengar. Kalau setakat tak depan mata, makin korek-korek. Sekejap-sekejap datang tengok perhatikan. Korek-korek tak boleh. Tajassus tu namanya. Tetapi pantau boleh. Sebab tu polis ada meronda. Tengok kalau apa-apa yang tak kena, dia cek.
suspicious character namanya. Nampak orangnya ada karakter yang mencurigakan. Itu boleh sengaja pasang orang kat sana. Kau tengok kat sana. Kau tengok. Sengaja korek-korek, cek-cek, spy menyepai, itu tidak boleh. Spy, korek-korek tak boleh. Alhamdulillah, itu namanya keringanan tau bagi yang lain semua tu. Tetapi kalau sampai ada pengaduan, tak boleh dianggap sepi juga. Kalau ada pengaduan, kena tengok, kena seksa, kena periksa. Betul tak betul? Kami memang tak boleh korek-korek. Apa perkaranya tidak zahir depan nyata. Tapi kalau tak zahir depan mata kita, sebab kita tak nampak. Tapi ada yang nampak. Dan dia tak daya nak mengubahnya. Dia minta sama kita mengubahnya. Walaupun tak depan mata kita, tapi berlaku depan mata seseorang. Maka kerana ada orang lain sudah nampak, dan kita pula ada bidang kuasa kita mencegah, kita kena selidik dan siasat. Betul tak betul? Betulnya kita cegah, tak betulnya sudah. Begitu ya. Tahapnya begitu, tidak boleh. Korek-korek pun tidak boleh. Tapi kalau ada sampai pengaduan, didiamkan pun tidak boleh. Pun tidak boleh. Jadi apa nombor satu? Perkaranya confirm mungkar. Keduanya berlaku depan mata. Berlaku depan mata ya. Tapi nasib baik tau kita. Sebab itu kita tak perlu banyak amar nahi mungkar. Sebab apa? Tak nampak mungkar depan mata kita. Semuanya baik belaka. Betul? Bukan tingkau lah. Begitu ya. Kalau depan mata kita tak ada nampak satu mungkar pun. Semua baik. Baguslah. Alhamdulillah, mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan lah. Menunjukkan ya kesalahan itu dengan melarang orang melakukannya dengan lemah lembut. Saudara, ini perkara tidak boleh ya. Dengan kata-kata yang baik serta mengingatkan hukum-hukumnya. Moga-moga berhasil maksud ini. Jika tidak berhasil, maka hendaklah anda mengingatkan pula dengan berbagai-bagai nasihat. Mengingatkan tentang ancaman Allah Ta'ala terhadap perkara maksiat itu. Saudara, jangan begini ya. Tak elok ya. Ini bulan puasa, jangan minum depan orang. Haram. Jangan buat begini lagi. Tobat pada Allah Ta'ala. Nampak masih lagi. Awak tak takut neraka? Dah mula keras sedikit lagi ya. Mengingatkan dengan kata-kata yang keras. Dengan memaksa dan mencela. Awak tak malu ya depan-depan orang buat begini? Awak tak takut seksa ya? Mana maruah awak sebagai orang Islam? Umpamanya ya. Begitu ya. Dan kalau tak boleh tidak berhasil juga, maka barulah dengan menggunakan kekerasan ya. Kekerasan macam mana? Perlu digari. Perlu dimasuk jail. Sebab itu qadi boleh tangkap orang. Orang tak puasa, qadi boleh tangkap, boleh ikut budi bicara dia macam mana nak apakan dia. Tu kekerasan tu. Qadi tu hakim lah. Lepas tu polis boleh tangkap orang. Polis janganlah kasar, kasar lah awak ni. Janganlah keras polis ya. Habis awak buat dosanya tak keras. Sebab itu polis tangkap awak. Sebab itu qadi charge awak. Dengan kekerasan ya. Dengan kekerasan. Jadi jangan salahkan pasal awak bikin. Kalau patutnya macam awak punya kesalahan ni tak sampai perlu gitu. Sebab orang dah nasihat awak tak dengar. Orang cakap tegas pun awak tak lakukan. Sekarang awak ditindak dengan undang-undang ya. Menggunakan tangan dan kekuatan untuk mengubah kemungkaran itu dan membetulkannya. Tak boleh tidak, kena tindak keras ya. Itu namanya hikmah ya. Jangan kita sangka yang nama hikmah tu ialah senantiasa kau tengok ada peringkatnya kan. Nabi sendiri bilang nampak mungkar dengan hati, dengan lisan, dengan kuasa. Dengan kuasa tu keras tak maknanya? Keras. Lebih keras daripada lisan. Sebab itu kau jangan bilang sebab disuruh orang dengan hikmah. Dengan hikmah. Hikmah tu bermakna buat dengan cara yang terpaling baik sekali. Kalau sampai cakap tak boleh, cakap keras tak boleh, ya ditangkap umpamanya ya. Jadi yang ada pula dia punya maksud hikmah tu apa? Senantiasa lemah lembut. Walaupun kau punya bikin itu Allah teruk macam mana sekalipun. Ditegur sikit-sikit, ustaz ni tak ada hikmah lah. Tak ada hikmah. Jadi kau dah berjoget depan orang, kau dah minum arak tegak-tegak depan orang. Saudara, jangan begini ya. Boleh itu macam itu hikmah. Saudara, berhenti minum arak. Haram ini macam. Sudah berapa kali ditegur. Itu hikmah untuk orang begini. Hikmah lagi, tangkap dia. Polis pun tangkap. Itu hikmah. Itu namanya hikmah. Tengok yang sesuainya. Orang baru kau nampak imbas saja. Siapa itu? Mari kita tangkap. Itu tak hikmah tu namanya. Itu namanya tidak hikmah. Hikmah tu gunakan apa yang patutnya. Ya. Kan dalam kitab Ayyuhal Walad, Imam Ghazali sebutkan, selalu kita ulang ya. Dakwah orang
kalau kau boleh lembut-lembut. Kalau rumah dia tengah terbakar, kau boleh suruh dia keluar dengan lembut-lembut. Assalamualaikum. Pak Mat, tak mak Pak Mat je mengganggu Pak Mat siang-siang hari, mengganggu Pak Mat. Pak Mat nak maklumkan dengan Pak Mat lah. Tak maaf Pak Mat je, rumah terbakar Pak Mat, jemput keluar Pak Mat. Pak Mat ni pula timpi, tak dengar. Dodok rumahnya, Pak Mat. Kalau boleh pecah pintu dia, pecah pintu dia. Kaget Pak Mat tengok, terima kasih kau pecahkan pintu aku, selamatkan aku. Begitu ya. Kalau tidak aku jadi sati, Pak Mat dia bilang, Allah, begitu ya. Jadi kerentung Pak Matnya, begitu ya. Jadi kalau tak boleh marah macam mana? Begitu. Itu namanya hikmah. Itu namanya hikmah, ya, itu namanya hikmah. Tak boleh. Habis kok banyak saya cakapnya. Sebab banyak mungkar dia nampak. Sebab tu banyak dia kena tegur. Kecuali dia tak nampak mungkar, sebab tu dia tak tegur. Kok masih banyak, semua banyak tegur. Banyak mungkar, sebab tu banyaklah cakapnya. Banyak mungkar, banyaklah tegurnya. Kalau keliling kita tak ada satu mungkar, satu tak payah cakap. Betul tak? Kau tak ada mungkar. Kat sini ada nampak mungkar. Tak nampak mungkar, ada aku cakap. Dia Salim, ini turunkan. Dia Salim, itu cabutkan. Tak nampak mungkar, dia tak payah tegur lah. Nampak mungkar baru tegur. Tak nampak mungkar, tak nampak tegur. Kau pergi nampak masjid kat surau. Elok belaka kan. Ada mungkar, ada tegur. Kan tak tegur. Kita tengok mihrab pun okey, mimbar pun okey semua. Tak tegur. Kalau ada mungkar tegur, tak ada mungkar tak tegur. Pasal banyak mungkar dan ada perlu menegur, maka perlu tegur. Tak ada mungkar dia tegur, tak betul. Ada mungkar tak tegur, tak betul. Tak ada mungkar tegur, tak betul. Ada mungkar tak tegur, tak betul. Adapun pada kedua peringkat yang pertama itu, yakni mengingatkan dengan lemah lembut, kata-kata yang manis, kemudian dengan nasihat dan mengingatkan ancaman Allah Ta'ala, umumnya boleh dilakukan tanpa menemui kesukaran. Kata Imam Haddad, ini senang. Senang, inilah yang pada kita macam beban besar. Ini sebetulnya memang senang. Cakap saja, cakap. Ini mudah sebetulnya. Tapi pada kita ini pun macam satu perkara besar kita kalau nak suruh cakap. Allah. Orang yang mengaku tidak berkuasa atau mendakwa lemah untuk menjalankan cara ini adalah membuat alasan yang tidak benar dan menguzurkan diri dengan sesuatu keuzuran yang tidak makul. Tidak makul tu tidak masuk akal. Kiranya buat alasan. Kalau gini pun kau tak nak, tapi kena jaga ini. Hilang kau sebetulnya orang ini adalah memang buat alasan lah. Sebetulnya bukannya susah. Semua cakap aja kan. Susah. Itu semuanya buat alasan tu namanya. Buat alasan daripada nak nahi mungkar. Itu namanya buat alasan saja, tak nak buat. Membuat alasan yang tidak benar, ya. Buat alasan yang tidak benar. Kenapa? Tak tahulah apa kepentingan dia nak jaga, tapi dia tak nak. Kau jangan lupa ya, dengan kau buat begitu kau dah memelihara maksiat ya. Kau dah memelihara nanah ya. Akan menular kepada lain pada masyarakat ya. Allah. Adapun pada peringkat yang ketiga, iaitu mengubah dengan kekerasan dan membetulkan dengan menggunakan tangan dan kekuatan, memang bukan semua orang boleh melakukannya. Orang yang boleh melaksanakan cara itu hanyalah orang-orang yang benar menyediakan dirinya untuk membela hak Allah Ta'ala. Tengok, underline situ, underline, circle, shade, taruh star. Hak Allah Ta'ala. Hak Allah Ta'ala dia, aku tak. Dia tak taruh orang yang ada di atas ke di bawah tau. Imannya di atas tu pun imannya di bawah. Kalau walaupun imannya di bawah, tetapi dia tengok hak Allah dia tak terima, dia cakap dan dia tindak, dia buat dan dia lakukan. Ya. Dan berjuang dengan jiwa raganya. Kenapa dengan jiwa raganya? Sebab orang kalau begini bahaya tau. Orang kalau begini bahaya. Berapa banyak yang boleh tikam dia. Berapa banyak yang macam-macam tuhmah dia. Disihir pun ada juga. Begitu ya. Jiwa raganya ya.
Mati ya. Boleh mati. Syekh Abdul Rahman Buti tu kena bom. Orang tua, orang alim ya, kena bom. Pada jalan Allah Ta'ala, lantaran itu ia tidak gentar apa saja yang akan menimpanya. Serah. Kena menimpa. Dah memang tulisan. Ya kenalah. Apa nak buat? Ya. Tapi hak Allah tak boleh tidak. Hak Allah tak boleh tidak. Kalau macam seorang ibu nak selamatkan anaknya, jatuh longkang ke jatuh parit, dia sabung nyawa dia tak? Asal anak dia selamat. Orang begini asal hak Allah selamat. Dia tak selamat pun tak apa. Tapi kalau manusia tak boleh buat aku mudarat. Hanya Allah. Kau buat aku mudarat sekalipun, mudarat yang kau pasangkan pada aku pun sebetulnya pada hakikatnya mendatangkan rahmat Allah bagi diriku. Tapi Umar bilang ya, pegang kullu yusibana illa ma kataballahu lana. Takut nak bikin takut apa nanti aku ditimpa musibah, nanti aku dapat bahaya. Katakan tidak akan dapat. Qul la yusibana illa ma kataballahu lana. Aku tidak akan ditimpa musibah kecuali apa yang dah tulis, apa yang telah Allah Taala tuliskan. Lana ke alaina? Lana. Kalau alaina tu maknanya tertimpa atas kami. Kalau lana tu maknanya yang diberi bagi kami, untuk kami. Jadi illa ma kataballahu lana. Kami tidak akan ditimpa musibah kecuali musibah yang telah dituliskan oleh Allah bagi kemanfaatan kami. Musibah yang kami terima itu pun kemanfaatan kami. Sampai orang mati perang syahid tu, sampai ditikam orang tu pun manfaat bagi dia. Dia ditikam orang, musibah, tetapi manfaat baginya, capaikan dia pada syahid. Capaikan dia pada terampun dosa. Musibah bagi dengan musibah atas tu lain ya. Jadi mereka begini dah memang adatnya. Serah pada Allah Taala. Pokoknya yang dia tak boleh tengok hak Allah dicabuli. Dia tak suka hak Allah orang buat begitu, dia kena itu. Bagi orang yang ada rasa tanggungjawab terhadap hak Allah. Selagi ia sedang berjihad di jalan Allah Ta'ala itu, ataupun jika ia menerima kuasa atau perintah dari seorang raja atau pemerintah. Apalagi kalau yang dilaksanakan itu sebagai tugas daripada penguasa, raja atau pemerintah, memberi tugas untuk dia, untuk mantau. Lagi dia berani lakukannya. Dia buat itu dengan backing daripada pihak yang berwajib. Lagi dia tak boleh tidak. Tak boleh tidak. Kesimpulannya, hendaklah seseorang itu menjalankan tugas ini dengan apa cara saja yang boleh dilaksanakannya ya. Apa saja ya. Kesimpulannya, dengan nombor satu, nampak benci dahulu. Kemudian nasihat yang baik. Kemudian tegur dengan khusus, dengan ancaman, kemudian tindak ya. Kalau macam kita tengok nampak haram, kena tengok nampak haram. Jangan mata engkau taruh di buntut, mata engkau taruh di belakang, kau tak nampak apa-apa semua, kau tak nampak, kau tak perasan ke bawa tak perasan. Kemudian lepas itu nak cakap pun tak nak. Takut itu, takut ni. Susah nanti asal kau sanggup depan Allah Ta'ala, kau kena tanya, sudahlah. Begitu ya. Hendaklah ia senantiasa membela agamanya yang suci ya. Membela agama yang suci ya. Itu hak Allah Subhanahu Ta'ala. Dan kita katakan lagi sekali ya, bahawasanya segala mungkar yang kau tegur tu pun, semuanya tu kemanfaatan bagi orang tu punya diri sendiri pun. Di samping untuk kau tugas kita menegur amar ma'ruf nahi munkar, di samping mencegah supaya jangan tular di kalangan masyarakat, dan sebetulnya ialah manfaat bagi tuan punya diri. Cuba dibiarkan, tak akan dia binasa, tidak akan dia teruk. Tidak ada satu maksiat manfaat bagi satu orang. Tidak ada satu manfaat orang mengatakan tu hak saya. Hak awak ialah untuk dapat bahagia. Hak awak ialah untuk dapat sejahtera. Hak awak ialah untuk membuat perkara-perkara yang dipuji, itu hak awak. Kalau sampai awak minum arak, itu kiranya awak dah menganiaya hak atas diri awak sendiri.
Kalau sampai awak bikin perkara apa, awak sudah menyusahkan, awak sudah membatalkan hak awak untuk mendapat syurga Allah Ta'ala. Semuanya, kadang-kadang sebab dia tak pandang hak Allah. Itu orang yang tak nak tegur tu ya, sangat-sangat mementingkan diri sendiri tau. Dia tak umpamakan hak Allah diceroboh. Dia tak fikir nanti masyarakat akan terjejas. Dia tak fikir orang yang buat maksiat itu sendiri akan terjerumus kepada bahaya ataupun akan terjerumus kepada kebinasaan. Yang dipentingkan, janji aku selamat sudah. Tak baik begitu ya. Tak baik. Nombor satu, hak Allah dia tak umpama, orang tegur tak tegur dia tak kisah. Nombor dua, tengok masyarakat jadi rosak, tular tak tular pun dia tak peduli. Yang ketiga, orang itu dia tak simpati terhadap saudaranya itu. Ya? Kau mabuk ke, kau tunggang langgang ke, sukatilah aku asalkan. Dia dah amalkan nafsi-nafsi sebelum hari nafsi-nafsi. Hari nafsi-nafsi nanti kat akhirat baru nafsi-nafsi. Kat dunia tak boleh ya, tak boleh. Untuk manfaat bagi orang yang ditegur tu. Tak ada maksiat yang boleh untuk siapa-siapa pun. Tak ada satu pun bawa pada manfaat. Maka perlu kena tegur dia, bahaya bagi tuan punya diri. Dan jangan sekali-kali mencari alasan-alasan yang tidak betul untuk meninggalkan tugas itu sama sekali. Itu mencari alasan-alasan tidak betul. Kenapa? Tidak ada alasan orang boleh buat maksiat. Tidak ada alasan maksiat itu bagus. Tidak ada alasan benda itu tak akan tertular. Ya. Kerana tidak ada jalan baginya untuk meninggalkan sesuatu yang telah diwajibkan Allah padanya. Diwajibkan Allah atas kita, mesti kita kena buat ya, mesti kita kena buat, tanggungjawab kita bersama. Menyeru berbuat baik dengan berlemah lembut ya. Ketahuilah bahawasanya menyeru orang supaya berbuat baik dan melarang berbuat jahat dan berlemah lembut baik ya. Itu tadi khusus tau. Ini kita cakap ni yang cuai ni sampai termasuk kita tak? Setakat ni kita nampak orang buat maksiat banyak tak? Terus serang cakap. Kan banyak. Ada tak kita jumpa approach dia, saudara ni tak boleh? Tak ada, ni semua kita berdosa tau. Semua kita berdosa. Walaupun kita ni orang awam macam kita sekalipun, kita kan nampak maksiat. Ada tak selama ni kita tegur orang? Saudara jangan buat ini, saudara jangan buat ini. Tak ada kan? Semua kita berdosa tau. Semua kita berdosa. Dan itu nak tegur orang secara khusus pun tidak, secara umum macam gini kan, patut mudah-mudahan kalau kita cakap gini terpick up lah oleh orang. Nak secara umum pun kita tak sanggup. Betapanya kita membiarkan maksiat berleluasa. Secara khusus jumpa approach, saudara jangan, itu dah kita tak buat. Secara umum macam gini ni, secara umum kan cakap umum pun kita tak sanggup juga. Bermakna kita betul-betul tak umpamakan hukum Allah. Anggap enteng perkara-perkara yang begini punya bahaya. Anggap ringan saja perkara itu. Tak timbul gusar dalam hati kita maksiat berlaku. Allah, dahlah cakap approach orang itu, saudara jangan buat, pun kita tak buat. Secara umum gini, secara umum kan orang tak boleh marah kita kan. Orang tak boleh marah kita. Kalau tadi begitu orang boleh, abang jangan kepo ya, saya pukul abang, kan boleh. Kalau secara umum gini kan tak boleh, abang jangan kepo ya, aku tak cakap engkau, aku cakap umum kan. Kalau cakap umum gini kan tak kena pukul. Pun tak sanggup. Yang kita sampaikan dengan orang yang manis-manis saja, padahal banyak duri. Banyak duri, banyak racun. Kesian tertular pada orang-orang ramai semua. Ini dosa kita tau, dosa kita bersama. Kita banyak cuaikan ya. Banyak cuaikan. Nak sentuh gini dalam kuliah-kuliah kita pun kita takut. Patutnya bukan hanya kuliah, direct kena pergi jumpa saudara, bukan suruh gaduh, bukan suruh apa, cakap aja. Dan untuk kemanfaatan dia. Saudara, anda selamat tahu kalau anda tinggalkan ini. Saudara, anda akan mulia kalau anda tinggalkan perkara ini. Kan bagus untuk manfaatkan dirinya kan ya. Itu dah kita tak buat, secara umum pun kita tak nak buat.
Ketahuilah bahwasanya menyuruh orang supaya berbuat baik dan melarang berbuat jahat dengan lemah lembut itu dan melahirkan belas kasihan adalah suatu cara yang amat berkesan sekali. Belas kasihan pada dia. Belas kasihan pada dia, bukan anggap dia musuh. Kalau kau belas kasihan dengan dia, macam mana kau cakap? Nombor satu, hatimu jangan benci dia. Hatimu lebih belas kasihan daripada benci tau. Hatimu kena lebih belas kasihan. Kalau kamu cakap dengan rasa belas kasihan, insya-Allah orang terima. Tapi kalau kamu cakap dengan hati benci, hati dia pun akan reject kamu. So apa yang dalam hati kamu tu keluar beserta perkataan kamu. Akan sampai kepada orang, bukan hanya perkataan kamu, akan sampai kepada orang perkataan yang keluar daripada hati mana tu akan sampai kepada hati begitu. Dia keluar dengan perkataan, saudara, perkara ini adalah tak bagus, jangan buat. Dengan kerana kasih sayang pada dia, akan ditangkap oleh kasih sayangnya. Dengan rasa benci dengan dia, akan ditangkap oleh rasa benci olehnya. Baik. Hendaklah anda berpegang teguh dengan prinsip ini dan jangan menyimpang daripadanya selama anda mengharapkan sesuatu manfaat dari seruan itu hingga sesuatu maksud boleh tercapai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Maka narifqu fi syai'in illa zanahu wa ma yunzi'a wa ma nuzi'a min syai'in illa syanahu." Artinya, tidak pernah terdapat sifat belas kasihan dalam sesuatu perkara melainkan ia memperelokkannya, dan tidak pernah sifat itu dicabut dari sesuatu perkara melainkan ia akan memburukkannya. Betul, kalau dipasang belas kasihan, bikin apa semua orang bilang with passion. Bikin dengan rasa kasih sayang. Kau bikin kuih pun kalau with passion, cantiknya, sedapnya, lembutnya orang makan. Bikin kuih pun tak dengan with passion. Betul, orang bilang homemade dengan tak homemade tu lain. Homemade tu bikin dengan passion. Kalau bikin kodi, bikin banyak-banyak tu tak dengan passion, maka lain rasanya. Lain rasanya, ya. Kalau bikin dengan passion tu lain, ya, dengan rasa kasih sayang apa pun. Jadi kalau rasa kasih sayang tak ada pada apa perkara pun, kau masak kuih ke, kau tukang rumah yang tak ada passion bikinnya, setakat jadi, tapi tak ada sentuhan hati. Tapi kalau bikin dengan sentuhan hati, tengok aja lembut hati kita pandang. Begitu, ya. Semua kena passion, ya, kena passion dengan apa tu dikata tadi, apa passion? Kelembutan, ya. Sifat belas kasihan. Belas kasihan tu maknanya apa, sifat lunak lah, dipasang pada sesuatu kecuali membaikkan. Tidaklah dicabut daripada sesuatu kecuali mendatangkan pada buruknya, ya. Tengok, kita kalau nak marah anak kita tengah geram dengan dia pun, kita nak suruh dia betulkan. Kita cakap dengan dia dengan marah, dia makin retaliate, makin itu. Cuba cakap dengan dia dengan rasa kasih sayang. Nada suara kita pun akan lain, dia punya terima pun akan lain. Kau jangan buat gini nak, nanti kau buat gini, dengan rasa kasih sayang. Cuba hilangkan marah kita. Padahal bendanya sama juga, kita nak dia buat, kita nak dia tak buat. Tetapi cuba cakapkan dengan, kita luahkan tu dengan beserta kasih sayang. Terima terus. Baik bah, saya buat. Kau kenapa buat begini? Dengan rasa menyampahkan dengan dia. Dia pun, kalau dia buat pun dengan tak rela, untung-untung dia tak buat. Apa-apa pasangkan kasih sayang, jadinya lain. Jadinya lain, ya. Tegur dengan orang, pasang kasih sayang. Dengan rasa concern dengan dia. Dengan rasa muliakan dia, dengan rasa nak menyelamatkan dia, bukan rasa menghinakan dia, ya. Ini susah. Sebab kita nampak mungkar terus geram nak terekam. Mungkarnya kau terekam, orangnya kau kena sayang. Mungkarnya kau terekam, orangnya kau kena sayang. Itu kita susah. Dengan orang-orangnya kita nak terekam. Kadang-kadang mencegah kemungkarannya tidak, orangnya kau dah kutuk dulu. Awak memang paling tak berguna punya manusia, kutuk punya manusia. Mungkarnya kau tak tegur, orangnya dah kau kutuk dulu, kau condemn dulu. Itu kita. Sebab itu tak berkesan dakwah kita. Tak ada himmahnya, ya. Dalam satu riwayat yang lain tersebut, annahu la ya'muru bil ma'rufi wa yanha 'anil munkar illa
rafiqun fima ya'muruhu bihi, kena taruh fima di situ. Illa rafiqun fima ya'muru bihi, rafiqun fima yanha anhu. Tengok ada fima ya. Illa rafiqun fima ya'muru bihi, rafiqun fima yanha anhu. Artinya bahwasanya tiada seorang yang menyuruh berbuat baik dan melarang berbuat jahat, melainkan ia berlemah lembut terhadap apa yang ia suruh dan lemah lembut terhadap apa yang ia larang, ya. Rifqun, ya, iaitu apa? Rafiqun, ya. Rafiqun fima ya'muru bihi, rafiqun fima yanha anhu. Kena penuh. Rafiqun ni bukan hanya lemah lembut, ya, dengan rasa kasih sayang, dengan rasa kasih sayang, ya. Rafiqun tu rasa kasih sayang, ya, dengan rasa kasih sayang. Lemah lembut tak ada rasa kasih sayang pun tak boleh juga. Dengan rasa kasih sayang, concern terhadap dia, ya, akan dapat hasilnya. InsyaAllah akan kita sambung baca pada pertemuan akan datang. Mudah-mudahan dirahmati Allah, diampunkan dosa kita, ya. Kita baca ini banyak kita nampak kesalahan kita, ya. Banyak kita membiarkan kemungkaran, ya. Paling tak guna kalau dah kita tak cegarkan kemungkaran, nampak orang lain cegah, bukan kita support dia untuk cegah kemungkaran. Yang kita cegah, orang ini pula yang kita cegah. Dalam kita tak amar ma'ruf, kita tidak nahi mungkar. Apabila orang buat amar ma'ruf nahi mungkar, bukan kita pun sama-sama menyedarkan kita untuk amar ma'ruf nahi mungkar. Bahkan orang yang membuat amar ma'ruf nahi mungkar yang kita cegahkan pulanya. Alamak, susahlah kalau begitu, ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala lindungi kita dari dunia sampai akhirat. Ingat, ya, di balik itu semua apa? Hak Allah. Hak Allah yang disuruh kita buat ialah hak Allah. Jangan kita terlampau pandang hak manusia sangat-sangat. Hak Allah. Hak Allah. Wallahu alam bisawab. Wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.